Hai, Assalamualaikum Cikgu Saidah. Saya Kamshina. Saya Adiba. Saya Mardiah Muhammad Shahbudin. Saya Izzat. Saya Nadia. Saya Dr. Amsyah. Saya Dr. Nur Anida Abdulmanan. Saya Amir Hamzah. Saya Siti Khadijah Zainuddin. Saya Dr. Farisha. Saya Atika Dilani. Saya Rabiatu Adaya. Saya Siti Nashra. Saya Wan Syazana aka Kak Wek. Saya Muhammad Syakir bin Hamidi. Saya Zakun. Saya Muhammad Nazri, pelajar batch pertama Intercom. Batch Intercom 2004. Batch pertama Intercom 2003-2004. First batch di Intercom. Di Intercom batch 2003-2004. Batch Pioneer SPM 2004 SBP Integrasi Gombak. Merupakan first batch SPPI Gombak. Pioneer Batch Intercom 2003-2004. Intercom tahun 2003-2004. The SPM 2003-2004 Intercom. Batch 2003-2004 Pioneer Intercom. Sekarang saya bekerja sebagai pensyarah kimia Universiti Malaysia Sarawak. Pensyarah kanan di Jabatan Matematik dan Statistik Universiti Putra Malaysia. Ketua Unit Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan di Hospital Tanjung Karang. Pakar Perubatan Keluarga daripada Johor. Saya menjalankan perniagaan sendiri sebagai Senior Survey Programmer di PSL Group Malaysia. Sebagai penolong pengurus di syarikat Telekom Malaysia Berhad, Lapangan Terbang Subang. Sebagai pegawai pendidikan menjaga di klinik pendidikan Cincang. Doktor pakar mata di Hospital Kota Baru, Kelantan. Saya ucapkan selamat hari jadi cikgu. Happy birthday. Selamat hari lahir. Selamat hari jadi. Happy birthday. Happy birthday. Dan happy birthday. Terima kasih di atas segala jasa baik cikgu mendidik kami. Terima kasih cikgu atas semua ilmu yang cikgu berikan kepada kami. Terima kasih atas ilmu dan pesanan yang pernah dicurahkan. Jutaan terima kasih kepada cikgu kerana banyak membimbing saya dan rakan-rakan. Terima kasih cikgu kerana pernah mendidik dan mengajar kami. Terima kasih di atas segala jasa dan pengorbanan cikgu. Terima kasih kerana telah mengajar kami. Terima kasih banyak-banyak cikgu. Bu, cikgu dan terima kasih. Terima kasih juga sebab menyayangi kami. Thank you so much. Terima kasih banyak-banyak atas segala ilmu. Terima kasih kerana menjadi sebahagian daripada hidup saya. Terima kasih cikgu Zaidah sebab telah mendidik mami dan papa saya. Terima kasih cikgu. Semoga cikgu diberikan kesihatan yang baik. Semoga cikgu sentiasa dirahmati dan dipermudah keurusan selalu. Semoga segala jasa baik cikgu menjadi asbab kemajuan anak bangsa. Semoga cikgu Saidah sihat sentiasa. Semoga sentiasa berada di bawah lindungan rahmat Allah. I hope you'll be always happy. Semoga cikgu Saidah dan keluarga sentiasa dan rahmat dan reda Allah. Semoga cikgu sentiasa sehat. Semoga cikgu berehat dengan secukupnya dan gembira sentiasa. Semoga dengan persaraan ini cikgu dapat luangkan masa dengan lebih baik, dapat rehat secukupnya dan dapat buat apa saja yang cikgu nak lakukan. Lepas dah bersara ni cikgu berjalanlah mana-mana pun. Semoga semua sumbangan, jasa, pengorbanan cikgu pada kami diganjari dengan syurga Firdausi. Saya doakan kesejahteraan dan kesihatan yang berpanjangan untuk cikgu, and I wish and I pray that you will have a wonderful retirement life because you totally deserve it. Okay, thank you cikgu dan selamat bersara. Selamat bersara cikgu. Selamat bersara. Selamat bersara kepada cikgu Saidah. Selamat berpencin. Selamat bersara. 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 Selamat bersara cikgu. Selamat bersara. Walaupun kita jauh, gelombang bunyi tak dapat kita dengari, tapi insya-Allah gelombang di hati kita sentiasa bertaut. Selamat bersara cikgu. Sayang cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Cinta cikgu. Kita dapat berjumpa lagi. Bye. And love you so much cikgu Saidah.